Okey, sekarang kita tengok pula soalan yang kedua. Okey. Kali ini masih lagi kerusan Oblin Cavalier. Kalau yang kamu tengok soalan yang kedua ni adalah boleh tengok dekat bahagian bawah ni lah. Ini adalah soalan percubaan pahang tahun 2019. Okey, masih Oblin Cavalier. Okey, kali ini saya setorkan sekali dengan peraturan markahan. lah. Supaya so, kamu tahu macam mana markahan dia. Okey, kalau kamu tengok markah asas ada 5 markah. So, 10 markah lagi adalah um, lukisan ah eh, sepenuhnya okey okey <coughs> jadi untuk uh, macam biasa lah juga tadi oblique cover dia masih oblique bersaiz penuh so kita akan ukur ataupun kira lah berapa dia punya ukuran 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 tinggi 1 2 3 4 5 6 7 Okey kita akan buat ASCII ya. oblique tak besar sangat tak masih 767 so dia naik di sebelah kanan sebab kedudukan pandangan sisi adalah di sebelah kanan ke so, kita akan pindahkan ukuran Tujuh. Okay. Ah dan pesanannya pastikan kamu dah lukis terlebih dahulu lah sebelum kamu semak ok sebelum kamu semak lukis terlebih dahulu dan kamu boleh semak lah sama ada apa yang kamu lukis tu betul ataupun tidak Okay, ini panduan. Eh. Ah. Sama juga dengan soalan yang lain. Eh. Ah. Kalau tak semestinya soalan ini, oblik sama, cuma yang berbeza, macam biasa, paksi. Okay. Uh, jenis lah, jenis oblik tu, oblik cavalier, cabinet ataupun arm. Um. Okay. So, dah siap kita punya kotak Oblique. Dan lepas itu kita nak buat apa yang kita perlu buat. Okey sama ada kamu nak buat lakaran. Bentuk dia macam mana. Kalau kamu rasa selesa nak buat lakaran. Boleh buat lakaran. Kalau kamu rasa tak tahu nak buat lakaran. Boleh terus membuat dia punya lukisan. Okey. So kalau berdasarkan daripada soalan ni. Kalau kamu kita boleh tengok lah kan. Uh, dia ada separuh. Uh, suku silinder. Ke separuh, huh? Suku silinder pada bahagian hadapan ni. Yang ada bahagian sebelah kiri, bahagian bawah ni saja. Kemudian dia sambungkan dengan 3 per 4 silinder. Saya sebut 3 per 4 silinder. Okay, 3 per 4, satu silinder bahagian belakang. Dan juga bahagian tinggi lah. Okay. So, kalau nak buat lakaran boleh. Tak salah. Tak boleh kamu buat lakaran. Kamu buat lakaran macam ni. Ha, selalunya oblique. Kita nak sebelah kanan. Sama je dekat bahagian depan. Ini dah dia punya suku silinder bahagian depan. Ini okay, sila saya terlalu agak macam tinggi sikit kat sini kan. Patutnya rendah je. Ok. Suku silinder. Turun kat situ. Ok. Nah, dekat bahagian ni dia ada segitiga oblik. yang menarik juga segi Segitiga oblik dekat bahagian tepi ni. Okey, kemudian dia ke belakang jadi okay, saya tak mungkin besar sangat lah. Kamu nak buat lakar ni tak perlulah nak lakar cantik-cantik. Cukup sekadar orang kata apa kamu faham dapat tahu bentuk dia sahaja. Tahu bentuk dia saja. Jadi tak perlu nak lukar. Okey kena buat macam elok-elok. Uh, pastikan dia elok betul tak payahlah just sekadar cukup untuk pemahaman sahaja okey pemahaman sahaja tak perlu nak kena buat rasa okey kena buat elok ni tak kira Dan tak cukup cantik ke apa kan tak payahlah tak semestinya nak kena buat elok-elok okey okay. so bahagian belakang ni dia lebih kepada Oh, betul. Um, Dia satu apa, 3 per 4 saiz dia. So dia macam 3 per 4 lah saiz. So oh, dia ada tulis kecil yang kat kanan belakang. Okey. So lebih kurang macam ni lah uh, dia punya lakaran untuk bentuk yang kita nak lukis. Okey. So secara uh, keseluruhan dia semua ada berlengkung satu, dua, tiga, empat, lima. Ada enam lengkung yang perlu dilukis. Ah, uh. Okey. So kalau tengok kat sini dia tulis garis lengkung semua ada enam yang perlu dilukis. Okey. Okey, jadi kita nak lukis, sebenarnya kita start uh, sama macam bagi, bagi tahu, macam soalan tadi kita start dari base, kita naik ke atas. So sekarang kita seolah-olah nampak macam dari depan nak ke buat ke belakang pun boleh ataupun kamu rasa nak buat selesa base tak pegang bawah atau nak atas pun boleh. Yang mana-mana lah terpulang. Okey, jadi uh, kalau kita tengok tinggi ni adalah 4. Hmm, so pindahkan ketinggian ya dulu. Part. Dia melibatkan semua uh, ketinggian. Dia melibatkan kiri kanan. So, kita pindahkanlah ketinggian tu. Empat. Kalau kamu rasa nak pusing, nanti dia nak guna sampai ke belakang. Boleh je. Tak salah. Ini kalau kamu rasa nak pergi, pergi pusing, bagi satu. Satu kitaran lengkap boleh. Dan kemudian. Uh, uh, yang pentingnya. Dia dekat sini sebab titik tengah lah. Sebab tengok. The point sebab kita nak buat silinder. Jadi kita perlukan kedudukan dekat mana dia punya. Titik tengah. Okey. Jadi kalau ikutkan dekat sini. Tiga. Ketinggian empat. ke okay, tiga ni saya akan buat garisan sampai ke belakang sebab nanti dia akan gunakan titik tengah yang sama sampai ke belakang okey dalam kebetulan dia kena pada garisan yang atas kotak kan okey tu so, tak apa Okay, so ikutkan kita nak lukis bentuk ni lah dekat bahagian depan yang mana berjejari dua Okey. berjejari dua ok jadi kita akan lukis seluruh lengkung ni bagian depan ni jejari dia adalah dua dua cm dua puluh mm Okay. okay. so dia bergerak ke belakang 4 cm juga. Saya tak tandakan tadi 4 cm. M. Kita nak garis sekarang boleh saja lah Okay. So kita akan cuba lengkapkan Bahagian sini So kalau ikutkan kat sini pun 4 cm lah. masih 4 cm So kalau kita gunakan kedudukan ni kita tak mahu tanda tepi ni lah kan. Ha, nah, kita cuma boleh tarik. Ini kita tarik ke bahagian tepi ya. Kita dapat penjuru dekat sini. Kita boleh lekatkan lah. Kita punya segitiga. All black. Okay. Sebenarnya boleh saja kalau kamu nak ukur 4 kat sini. Tapi okay, saya nak tunjukkan boleh juga dapat kedudukan 4 kat bahagian tepi ni. Kalau kita cuma pindahkan kedudukan sahaja. Uh, so, kita dah dapat kita punya segi 3 oblik. Dan juga kita nak buat dia punya tinggi dekat bahagian tepi kan. Ini dia 4. Okay. So sekarang kita nak buat bahagian belakang okay. Kita dah buat bahagian depan Kita nak siapkan bahagian belakang ni Okay, uh, This need was the yeah. world. Then, um, buat dia punya ni lah uh, bulatan yang berjejari 1 cm Okey. 1 cm memang sangat kecil lah ha? sangat kecil so kena berhati hatilah kadang tu kamu pastikan adjustment kepada kamu punya kompas tu kadang-kadang nak pusing satu cm tu kecil kena berhati-hati nak buat bulat dia Kena kadang satu arah sahaja. Kadang-kadang kerana kalau kamu dapat kunci setengah kompas yang boleh kunci dia punya apa. Bukaan tu lagi bagus lah. Okay. Okay. Terus. Ni saya cari. So, buat bukaan dia. Bahagian tepi ni untuk bahagian sebelah luar. Dia punya jari adalah 1, 2, 3. Terima kasih. Betul. Baru boleh gariskan. Sampai ke. So kedudukan titik tengah yang bahagian belakang dekat mana. Dia dekat sini. Kita turunkan garisan ni kat sini. Dia akan pusing. Okay. Sikit je. Okey. Sambung sikit je. Satu sentimeter bukaan dia. Okey. Dia sikit sahaja pada bagian belakang tu. Dia sambung di sini ke sini kan. Uh, tapi kita nampak yang ni. Dan dekat bahagian depan yang kita nampak semua. So dekat belakang pun dia punya jari dia adalah tiga. Tapi tak pusing sampai habis sikit saja. Dekat mana dia dekat garisan 45 darjah dia akan bertambung. So kita boleh buatlah garisan 45 dekat sini. Buat kan? Ha, mana pun dekat sini je. Kita 45 dan dari titik Itu saja. Dari so, sini ke sini lah. Boleh so, ikutkan. So, dah siap lah kita punya apa, oblique um, Cavalier yang mana kedudukannya okay, saya gelapkan lah sambil betul saya gelapkan garisan objek ok kedudukannya uh, kita dah ada sekurangnya 6 lengkung 1, 2, 3, 4, 5, 6 ok yang ni adalah garisan um, yang bersambung ni kalau kamu tengok dia mesti dekat garisan 45 darjah ha? Huh? daripada titik tengah kita buat kesempat 5 sampai 45 darjah dari sini sampai hujung sini sampai hujung persilangan dari sini ke sini dia pun garisan 45 oblik Okey. ini dah siap dah lukisan kita untuk soalan ini